Hello semua, selamat datang ke Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Hari ni akan jadi sangat pink. Saya nak buat slime flamingo. Untuk tu saya ada bahan-bahan pink je. Selain tu mesti ada gam putih, air contact lens dengan bikarbonat. Macam tu bolehlah mula. Saya siap ada pengacau flamingo. Kat atas ni saya siap ada flamingo yang hinggap. Mula-mula kita masukkan bahan hiasan kat dalam gam ni. Saya mula dengan warna pink. Ni warna makanan. Lepas tu warna acro pula. Warna ni warna pastel. Saya nak mula kacau. Lepas tu glitter. Satu portion. Lepas tu saya ada gam glitter. Tiga titik je. Sekarang saya nak kacau semua. Lepas tu, shampoo sikit. Bau dia sedap sangat. Bau macam slime flamingo. Letak bikarbonat. Dengan air contact lens. Saya nak keluarkan slime flamingo ni melekit sikit. Tapi lembut sangat. Mungkin saya kena letak air contact lens lagi. Warna dia sesuai sangat dengan flamingo saya ni. Saya akan letak sekali nanti. Tapi sebelum tu, dia kena berhenti melekit. Ada lagi air contact lens dalam botol ni. Lepas ni saya kena ambil botol lain pula. Alamak, dia tertangkap flamingo. Slime flamingo ni dah siap. Nampak cool sangat. Nampak macam chewing gum yang besar. Tapi kepadatan dia memang cool. Memang lembut. Memang fluffy walaupun tak ada buih kat dalam. Saya rasa mesti sebab shampoo tu memang hebat. Awak boleh nampak walaupun ada dua warna kat dalam. Glitter glue dengan warna acryl tu. Tangan saya tak berwarna pun. Oh, warna makanan sekali. Memang slime yang cantik. Sini saya nak letak flamingo kat atas. Jadi flamingo slime sekali dengan flamingo. Dia tarik ni semua sekali. Memang lawak. Boleh ke kita keluarkan flamingo ni balik? Tak boleh. Tapi ni kan slime dia. Jadi bolehlah slime tu duduk kat dalam je. Memang slime yang cool. Saya harap awak suka dan berseronok dengan video ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak nak subscribe saluran ni, tekan je butang subscribe.
Tekan juga butang loceng kat sebelah dia supaya tak terlepas video-video baru dari kami. Kita jumpa lagi lain kali di Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Bye!